jadi kuatkan sikit semangat kita. Ya, kuatkan semangat kita. Ustazah lepas tengok sahabat yang kena kanser payudara kan, yang saya cakap tu, kalau ada sakit sikit-sikit kan, dia jadi macam apa, macam tak usahlah kau nak mengeluh. Ha, macam tu. Tak payahlah mengeluh. Seolah-olah macam tak didengari pun mengeluh tu, ya, tak didengari. Macam kita dengan anak-anak kita, tuan-puan. Kan kalau anak kita, "Mak ni ha nyamuk, nyamuk apa? Nyamuk gigit." Umur berapa anak? 17 tahun. Tuan-puan nak dengar ke cakap dia? Ha, rasa nak kena siku pun ada juga kan, ya. Aduh lah budak ni. "Mak ni ha nyamuk gigit." Kan kadang kita tu macam tu, tuan-puan. Umur berapa? 50. Masalahnya apa? Suami tak ingat air lahir. Allah dengar macam nak kena siku, tuan-puan. Aduh lah, masalah apa ni? Tak usah nak merajuk lah, tak usah nak merintih lah. Sebab apa? Bukan umur kita. Ya? Tak ada masalah pun sebenarnya. Tapi iman kita, barangkali iman kita lemah. Macam itulah. Sampai saya kata, "Ya Allah ni, kalau aku nak ngadu-ngadu ni, kalau aku nak mengeluh ni, ni ada satu jari ustazah ni, tuan-puan, sakit dengan jari ni. Jadi tak boleh nak bengkok. Satu jari. Tapi kan, nak nyemput, nak nyemput katalah dengan suami ke apa, jari ni nak nyemput, teringat ke akak tu. Kata, "Ya Allah, tak tersebut, tuan-puan." Sebab kalau jadi akak tu, tuan-puan, macam mana nak nyemput? Macam mana nak nyambut, nak merintih dengan suami? Padahal ustazah nak bagi dia minum air sebab bibir dia terlampau kering. Dia punya badan ni dah tinggal tulang, ya. Ustazah kata, "Kak, minum air sikit, Kak." Dia geleng. "Kak, minum air sikit, Kak." Dia geleng. Dia kata apa? "Nanti akak nak terkencing susah. Ha, sebab anak akak yang angkat akak tu kena pergi kerja. Kalau anak dia balik baru dia minum, tuan-puan. Dia minum sikit-sikit sebab dia takut nanti nak terkencing, kena ada orang tolong angkat." Dia kata, "Ya Allah, akak ni sakit-sakit pun mikirkan orang lagi. Ya, sakit-sakit pun fikirkan orang, nak angkat banyak kali ke tandas." Dan sabar, tuan-puan, tak ada keluhan. Ustazah masa nak balik sangat bermasalah. Sebab apa? Tak tahu nak cakap ayat nak balik. Sebab masa kita sampai, dia pegang, dia menangis. Dia kata apa? "Saya dah mimpi-mimpi ustazah datang berkali-kali." Jadi ustazah rasa berdosa tu, tuan-puan. Nak minta balik macam mana cerita? Janji dengan anak sekejap je ni nak datang. Ya? Tak ada ayat nak minta balik. Sampailah nampak suami dia buat air. Ustazah kata, "Kak, air tu dah sejuk. Boleh tak ustazah nak pergi minum?" Dia lepas tangan ustazah. Jadi bila pergi minum, macam mana nak pergi balik semula ni, tak nak pegang dah tangan tu, tak boleh nak lepas. Ustazah cuma gosok-gosok dia punya lengan. Dan ustazah kata, "Kak, minta maaf, Kak. Ustazah nak balik, Kak. Minta maaf sangat." Ya? Dan ustazah jumpa satu kalimah yang bila sebut tu, ustazah rasa ustazah puas hati dan kakak tu pun puas hati. Kalimah tu ialah, "Kak, Allah sentiasa bersama dengan akak." Sebab yang kita nak pada manusia pun tak dapat duduk sama dengan kita selalu kan. Nak jumpa, sekejap je lah ceramah, sekejap je datang ziarah. Ya, suami duduk pun sekejap je. Nanti kan nak pergi kerja, nanti nak pergi makan, nanti nak pergi beli barang. Siapa yang bersama dengan kita? Kekuatan sabar ini adalah Allah. "Wama sabruka illa billah." Tidaklah kamu sabar kecuali kamu dengan Allah. Ha, itu kekuatan sabar.